BC 1391 berujia ngau siling 37.89 bilion ringgit berada kebenarkan digagak nakat 31 Mac tu tadi. Sabi Premier Sarawak, Dato' Amar Douglas Ugang Bas Mada, hari semuanya 997 iti perujia, ianya perujia fizikal, lalu 394 tau ke 28% ukai fizikal yang kaum geran, pemberi beranak ke pokok serta program. As of March 31, 2024, out of 997 physical project, 210 project or 21% have been completed, while the remaining 787% or 787 project or 79% are still at various stages of implementation. The government will continue to expedite the implementation of the planned project, at the same time introduce new measures to reduce and mitigate sick and delayed projects. This includes deployment of rescue contractors, ensure mobilization of work commence within 1 month upon receipt letter of award. Ia madaka perkaranya mayang natai ke cakup simpul ari upia sementeri ia baum don Sarawak ke 19 ari 3. Nambah ke cakup ia Dato' Amar Douglas Mada ba pruji ari perintah besai ianya langgur pemansa Malaysia lumpar ke 12 dengan rolling plan. Kedua, sepenyampau 3.24 bilion ringgit sudah diungkap kegagai 960 projek di berkena kebelanja 3.09 bilion ringgit. Buat rolling plan ketiga RMK 12 ku ya 4.4 bilion ringgit sudah dikemenarka ungkap 1042 projek alai 4.16 bilion ringgit tau ke 95%. Hari agih belanjanya sudah dikena.